Bab 4 Trailing Stop dalam MT4. Dalam modul ini, kami akan menerangkan kepada anda bagaimana anda boleh menggunakan trailing stop di MT4. Trailing stop merupakan satu fungsi penting dalam platform MT4. Ia mengikuti pergerakan pasaran yang berpotensi dan pada masa yang sama, ia mengemas kini option stop loss untuk menjamin keuntungan atau mengurangkan kerugian anda jika pasaran bergerak berlawanan dengan posisi dagangan anda yang menyebabkan ia tidak menguntungkan. Anda hanya boleh meletakkan trailing stops jika akaun anda disambungkan ke pelayan. Sebagai campuran antara take profit dan stop loss, trailing stop boleh digunakan untuk mengunci keuntungan anda sebagai stop loss. Ini bermaksud, posisi dagangan anda boleh ditutup kerana stop loss tetapi masih dalam keadaan untung. Sekarang, mari kita lihat bagaimana ini berfungsi pada posisi dagangan buy. Trailing stop mesti ditetapkan sekurang-kurangnya pada jarak tahap stop limit dari price now. Ianya penting untuk mengetahui bahawa ia sama seperti stop loss atau take profit. Trailing stop mesti ditetapkan pada harga semasa dan bukannya pada harga buka pesanan. Oleh itu, ianya mesti dilampirkan pada pesanan dagangan semasa pesanan dagangan anda dalam keadaan untung atau sekurang-kurangnya pulang modal. Sekarang, mari kita lihat apa yang akan berlaku jika anda melakukan sebaliknya. Anda seharusnya membuka posisi dagangan buy untuk Euro USD dan mengubah sesuai dengan segera pesanan ini dengan menggunakan trailing stop pada jarak minimum iaitu 40 poin yang bersamaan dengan 4 pip. Ask price now akan menjadi 1,30000 dan bid price now akan menjadi 1,29980. Dalam hal ini, trailing stop anda berada di nilai 1,30020. Perbezaan antara 1,29980 dan 1,30020 adalah 40 poin. Trailing stop telah ditetapkan berdasarkan closing price. Dengan kata lain, harga bid atau pesanan buy. Sebaik sahaja harga bid mencecah nilai 1,30020, trailing stop akan diaktifkan. Ini bermaksud trailing stop akan mengunci stop loss anda pada nilai 1,29980. Sekiranya pada masa ini, pasaran bergerak berlawanan arah dengan potensi keuntungan anda dan mencecah nilai 1,29980, posisi dagangan anda akan ditutup secara automatik pada kerugian 20 poin bersamaan dengan 2 pip, seperti yang anda buka pada harga 1,30000. Untuk pasaran terus bergerak memihak kepada anda, trailing stop akan mengikuti keuntungan tersebut dan mengemas kini stop loss dengan nilai yang baru berdasarkan jarak yang telah ditetapkan sebelum ini. Seperti dalam contoh kami iaitu 40 poin bersamaan dengan 4 pip. Apabila harga mencecah 1,30080, trailing stop akan mengemas kini posisi stop loss anda pada nilai 1,30040. Jika harga berterusan meningkat kepada 1,30082, nilai stop loss akan menyusuli dan dikemas kini pada 1,30042. Ini akan berterusan selagi pasaran bergerak memihak kepada anda atau selagi ia bergerak berlawanan dengan arah keuntungan anda dan mencecah nilai stop loss semasa. Sekiranya pergerakan pasaran tidak memihak dengan tidak mencecah nilai stop loss yang telah dikunci, nilai trailing stop semasa akan kekal tidak berubah. Sebaik sahaja anda melampirkan trailing stop ke posisi dagangan anda tetapi ianya masih belum diaktifkan lagi, anda akan melihat huruf kecil T dipaparkan pada ikon order di dalam terminal window di bawah tab trade. Walau bagaimanapun, sebaik sahaja trailing stop diaktifkan, nilai stop loss anda akan dikemas kini. Terima kasih kerana menonton.